Wanita telah dirogoh pada siang hari di bulan Ramadan. Adakah batal puasa wanita itu? Tidak batal. Sebenarnya orang yang dipaksa makan. Ha? Tengah-tengah lepak bira surah Tok Imam, Tok Bilal, Tok Siok, JKK, 4 orang. Marilah askar jahat komunis bawa senapang nak tembak kalau tak makan nasi buku. 4-4 orang pahang belaka. Nak takut kena tembak. Batal nak puasa? Tak lah. Maka begitu juga orang sedang berpuasa dipaksa masukkan sesuatu dalam kemaluan dia, batal tak? Tak batal.